Rakam balik. Sekarang kerja-kerja menarik kabel. Optik fiber kabel. Tapi masalahnya tarik kabel dalam kebun. Orang tak percaya kan. Kita tengok ni kebun. Dalam kebun. Dalam kebun kelapa sawit terletaknya. Lubang dulang di kebun. Leset. Ini menarik untuk fiber optik kabel untuk internet Yes. Perkenalkan nama anda. Boleh panggil kecil Perkenalkan nama anda. Boleh panggil Haikal. Tengok muka sikit. Haikal dengan kecil tengah menarik kabel. Tapi kerja dalam kebun kelapa sawit. Ingatkan kerja kelapa sawit dalam kebun ni. Rupanya kerja tarik kabel. Ni dia lah lurang ni. Dalam kebun betul ni. Siapa sangka orang tarik kabel tepi jalan. Ni tarik kabel dalam kebun pula. Ni kabel digulung. Okey, bye bye. Sekianlah laporan berita kita hari ini. Tarik kabel dalam kebun.